وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد Muslimin dan muslimat rahimakumullah sambung muka surat 36 perenggan yang kedua masih lagi membicarakan pengajaran ulasan pada hadis yang keenam Baginda sallallahu alaihi wasallam juga pernah memberi ingat dengan tegasnya sebagaimana yang tersebut di dalam salah satu hadisnya bahawa umatnya akan terpengaruh dan menjadi pak turut dengan buta tuli kepada segala apa jua yang datangnya dari kaum Yahudi dan Nasar. Kita masih membahaskan pengajaran daripada hadis yang keenam. Berhubung dengan kejahatan Yahudi dan Nasara Dan bagaimana begitu lemahnya umat Islam Terutama di akhir zaman Yang menjadi pak turut Kepada segala apa yang dicanangkan oleh Yahudi dan Nasara mudah umat Islam menjadi golongan yang membuta tuli dalam keadaan mereka langsung tidak tahu bahawa perkara yang mereka ikut secara membuta tuli itu adalah merupakan bahaya yang amat besar kepada diri mereka sendiri. Allah melarang kita menjadi pak turut membuta tuli tanpa ilmu. Allah berfirman, "La taqfu ma laysa lak bihi ilm." Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula itulah amaran Allah ayat 36 surah al-isra Allah pesan pada kita la taqfu ma laysa lak bihi kamu jangan ikut perkara yang kamu tiada ilmu mengenainya ini bahaya dia pasal apa buat sebab orang ramai buat ilmu tak ada main ikut aja Allah pesan jangan macam tu Lalu Allah kata inna sama ah, kerana sesungguhnya pendengaran wal basara penglihatan mata hati penglihatan mata wal fuadak dan hati kita kullu ulaika kana anhu mas'ulah semua tu akan mas'ulah. Akan ditanya oleh Allah. Akan diminta pertanggungjawaban pada hari kiamat. Allah menyebut tiga. Pendengaran, penglihatan dan mata hati. Jangan jadi pak turut kata Allah. Sebab itulah mesti ada ilmu. Kita ikut sesuatu kerana ilmu. Kita tolak sesuatu pun kerana ilmu. Ini amat penting. Supaya kita tidak terperangkap dalam jaringan jerat syaitan yang sentiasa mahu kita lingkup menjadi golongan yang tiada prinsip hidup hanya ditarik hidungnya laksana lembu yang ditarik hidungnya ke mana saja dia tak boleh buat apa menjadi pak turut nabi lara jangan jadi manusia seperti ini belajar dan berilmu alasan-alasan daripada ilmu kenapa aku buat ni sebab ni dia dalil dia Kenapa aku tak buat ni? Ni dia dalil dia. Ah, itu orang beriman. Prinsip hidup dia jelas. Bahawa ilmu menjadi dasar untuk menyelamatkan dia. Supaya apa? Liatafakkahu <-tuh> fid din. Waliyunziru qawmahum iza raja'u. La'allahum yahzarun. Oh, ayat 100 lebih dalam surah At-Taubah. Walaupun ayat tu cerita tentang sahabat Nabi yang Allah tak izinkan semua kena pergi perang. Allah tak bagi. Kena tinggal segolongan kata, kata Allah. Segolongan tinggal di Madinah belajar ilmu. Yang pergi perang, pergi perang. Yang tinggal belajar ilmu. Nanti kata Allah, Iza roja'u. Iza roja'u. Apabila puak-puak ni balik. Iza roja'u. Apabila geng perang ni dah balik, maka yang ada ilmu ni, kena ajar. Mereka yang baru balik perang itu. Apa tujuan? la'allahum yahzarun mudah-mudahan mereka ada sifat hazar yahzarun hazar ni tujuan belajar apa dia hazar berhati-hati be aware awareness kata orang putih hazar iaitu kita ada sikap berhati-hati dengan ilmu yang kita ada tak jadilah pak turut Kita akan tahu Mana salah, mana benar Ini penting Apatah lagi Pak turut kepada Yahudi Dan Nasara Na'udzubillah Min zalik Baginda Sallallahu alaihi wasallam Menyebutkan secara khusus Kedua-dua kaum itu kerana mereka selain diberikan kitab dan diutuskan rasul-rasul yang memimpin mereka mereka lah sahaja yang berpengaruh dan banyak angkaranya pada zaman baginda sallallahu alaihi wasallam Kenapa Nabi emphasize Nabi pertekankan Yahudi dan Nasara Sebab zaman baginda Rasulullah Yahudi Nasara lah Yang paling banyak buat onar Buat angkara Walaupun mereka kata pengarang kita Diberikan kitab Taurah dan Injil, mereka tahu Taurah dan Injil dan mereka dikirim ataupun daripada keturunan mereka adalah ramainya para nabi dan rasul. Alaihi wasallam. Apalagi nikmat sampai Allah Taala sebut. Ada di antara Rasul-Rasul itu Yang Allah tidak cerita pada Nabi Lam naqsus alaik Dalam surah Ghafir Allah Ta'ala sebut pada satu ayat Allah kata ada di antara Rasul Minhum mangkososna mangkososhum alaikah ada di antara Rasul-Rasul itu Kami ceritakan mereka kepadamu wahai Muhammad Dan ada antara Rasul itu Lam naqsus alaik Nabi tak Allah tak cerita dekat Nabi Tapi mereka tu Rasul Dan banyaknya dari Yahudi Bani Israel Ni yang disebut onar yang mereka buat. Walhal Allah mengirim mereka dengan kitab Taurah yang mereka tahu isi kandungnya. Tetapi apa yang mereka tidak buat terhadap Nabi, terhadap umat Islam di Madinah. Tiga puak terbesar. Yang terkenal sehingga Nabi mengambil tindakan tegas terhadap mereka. Pertama adalah Yahudi Bani Qainuqa. Di mana Bani Qainuqa adalah bangsa Yahudi yang menghuni city center of Madinah. Mereka menguasai pusat bandar, city center. Mereka kontrol pusat bandar Kontrol di sudut apa? Ekonomi Iaitu mereka mempunyai kedai-kedai emas yang banyak Para sahabat beli emas di kedai mereka Dan mereka yang memulakan onar Angkara Dengan memalukan seorang muslimat Ketika muslimat ini duduk di kerusi untuk deal nak beli emas Lalu datang seorang Yahudi Daripada belakang tanpa disedari Dia ikat jubah muslimat ni dekat kerusi So bila muslimat ni bangun terkoyak lah Maka terdedah aib dia Maka Yahudi yang ada dalam kedai Yahudi Bani Qainuqa ni mentertawakan muslimat ini maka muslimat ini malu dan pulang ke rumah lalu suaminya dan warisnya datang dan pergi ke kedai itu dan berlakulah suatu bentuk pergaduhan dan orang Islam ini telah membunuh Yahudi itu dan Yahudi kainukok qa ramai-ramai pergi bunuh sahabat. Ini jahat. Orang berniaga bisnes ni biasa lah. Dia bukan kira kita boleh berurusan dengan non-muslim. Tak ada hal. Itu dibenarkan syarak. Tetapi itulah kejahatan mereka. Menyebabkan Nabi Nabi SAW menghalau mereka keluar dari bumi Madinah sebab mereka terikat dengan perjanjian Madinah yaitu mereka mesti hormat menghormati di sudut budaya, ugamo, ibadah, perayaan dan mereka mesti sama-sama menjaga keselamatan bumi Madinah dari serangan musuh. Maka Bani Qainuqa memulakan angkara dengan mencabul isi kandung perjanjian dengan menghilangkan sifat hormat terhadap Rasulullah dan para sahabat sehingga membunuh seorang sahabat sedangkan kesalahan adalah dari pihak mereka Maka Yahudi Qainuqa dihalau keluar. Yang kedua adalah Yahudi Bani An-Nadir. Di mana Bani An-Nadir mereka menguasai. Tengok ayat saya menguasai. Makna mereka well planned. Satu, satu, satu. Bukan duduk saja. Mereka merancang. Kainuqa kamu kontrol tengah bandar Madinah. Bani An-Nadir kontrol mana? Mereka menguasai tanah-tanah subur. Yakni kebun-kebun tamar. Dan kampung mereka kebanyakannya adalah di kawasan Kuba. Masjid Quba Oh, situ perkampungan mereka. Arah kiblat Masjid Quba mengikut riwayat arah kiblat Masjid Quba adalah kampung Yahudi Bani Nadir dan mereka kuasai kebun-kebun tamar tanah di situ subur kita kalau pergi haji pergi umrah kan kita ziarah kebun tamar tu dekat Masjid Quba dia subur di situ dan mereka adalah generasi yahudi yang kedua yang telah melakukan suatu bentuk kejahatan ketika nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ditemani oleh aba bakrin nabi pergi ke kampung mereka untuk berbincang bincang apa tentang seorang Yahudi yang telah dibunuh oleh seorang lelaki. Di mana lelaki yang membunuh Yahudi ini terikat dia dengan Rasulullah. So apa jadi Nabi kena deal, kena bincang untuk membayar dian. Iaitulah pampasan atas pembunuhan. Faman nu'ufa lahu min akhihi shay'un fattiba'um bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan dalil dia ayat 178 al baqarah iaitu kalau kita membunuh seseorang dengan sengaja maka pihak yang boleh memaafkan pembunuh adalah keluarga si mati. Maka bila dia kata saya maafkan kamu, maka pembunuh bebas. Tak boleh hukum. Ini hukum Islam. Tetapi kalau keluarga si mati tidak mahu membebaskan atau dia boleh beritahu hakim bahawa dia mahu bayaran dia. Tak payah bunuh dia. Maka hukum akan bertukar menjadi dia yaitulah nilainya seratus ekor unta. Abaya ha, kepada keluarga si mati makanya pembunuh lepas. Ini hukum Islam. Kalau dia kata tak mau dia tak ada maaf baru bunuh. Ini hukum Islam. Maka Nabi bincang dengan Yahudi Bani Nadir. Bila Nabi sampai dengan Abu Bakrit mereka kata ke Nabi tunggu sekejap Dan riwayat menyebut Nabi duduk dengan Aba Bakrin Di salah sebuah rumah Di ruang tamu Di salah sebuah rumah Yahudi Bani Nadir Bila mereka kata tunggu sekejap Maka mereka ramai-ramai masuk ke dalam sebuah bilik Mereka bermesyuarat untuk membunuh Rasulullah. Tak ada pasal. Punya jahat manusia. Tak ada dia pasal nabi datang cara baik. Nabi datang untuk bincang tentang kematian orang Yahudi itu. Tiba-tiba lain yang mereka nak buat, mereka bermesyuarat, mengambil keputusan nak bunuh Rasulullah. Maka mereka tanya siapa yang sanggup bunuh Tiba-tiba seorang lelaki Yahudi Saya lupa nama dia Dia kata aku sanggup Nanti aku panjat bumbung rumah Aku bawa batu Nanti Abal Qasim lalu Mereka panggil Nabi Abal Qasim Bukan Muhammad Abal Qasim Sebab Nabi ada anak nama Qasim Bapa si Qasim Nanti kalau Abal Qasim lalu aku umpuk kepala dia dia mati. Tuan-tuan muslimat. Yahudi lupa Jibril sentiasa bersama Nabi. Yahudi lupa bahawa Allah tidak pernah mengantuk, tidak pernah tidur. Allah hantar Jibril untuk beritahu Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang rancangan mereka. Oh, Jibril adalah malaikat yang paling dibenci oleh Yahudi. Dalam hadis yang panjang, hadis itu panjang, Yahudi declare mereka memang benci Jibril tetapi mereka suka Mikail. Sebab Jibril ni mereka kata membawa bala, membawa bencana, kan angkat hempuk bumi kaum Nabi Lut, tu kan kerja Jibril, oh mereka tak suka lah, tapi mereka kata, kalau Mikael, kami geng sebab Mikael Mikael ni rezeki musangking ah, bab menterke darah, geng ah bab Jibril Jibril ni dia bawa wahyu, haram sana haram sini, kami tak mau kami meluat kami tak suka maka mereka benci Jibril mana dalil Yahudi benci Jibril ayat 97 Al-Baqarah Qul man kana aduwan li Jibril al-ayah katakan wahai Muhammad barang siapa yang menjadi musuh kepada Jibril ayat tu panjang saya baca pangkal sahaja Jibril cukup dibenci oleh orang-orang Yahudi sebab kata mereka Jibril bawa bencana, bawa malapetaka, sikit-sikit kan wahyu tu tak boleh ni tak boleh. Oh mereka tak suka. So kalau ada Melayu perangai lagu tu dua kali lima dot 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 adik beradiklah tu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian kita baca dalam internet sari dua dengan beraninya seorang perempuan Islam yang mencabar hukum syariah enakmen syariah di negeri Kelantan dengan berani dia sebut bagaimana dia menjadi imam solat kepada suami dia oh, jangan main-main tuan-tuan dia jadi imam solat dengan berani dia sebut bahawa dia sampai sekarang tak boleh terima bahawa rambut kepala ni aurat bagi wanita. Dia tak boleh terima dia kata. Sampai lah. Ni akhir zaman tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Allahu Akbar. nauzubillah Semoga Allah menyelamatkan anak cucu generasi kita. Daripada perkara-perkara seperti ini maka jibril datang beritahu nabi akan cadangan mesyuarat mereka nak bunuh nabi lalu nabi balik segera tak jadi bincang nabi marah pulang ke Madinah nabi bentuk satu pasukan untuk mengepung kampung Yahudi Bani Nadir dan dikepung selama 15 hari 15 malam 15 hari 2 minggu lebih kepung dengan nabi memberi syarat kalau nak Islam boleh keluar daripada pengepungan atau kalau nak tak nak Islam kamu boleh keluar daripada Madinah nabi halau mereka keluar dan kamu hanya boleh bawa apa yang boleh dicapai oleh tangan kamu sahaja Waktu keluar tu apa boleh pegang? Ballpoint, ah ha, ballpoint lah. Boleh pegang yang tu. Rokok, rokok lah. Kan, ha, kotak rokok dan lighter ha, yang tu. Cangkul, apa yang tangan boleh pegang? Yang tu saja boleh bawa keluar. Baca kisah ni, baca cerita mereka kena halau surah Al-Hashar ayat surah 59 start daripada ayat 2. Huwallazi akhrajal ladzina min ahli alkitab. Astad nah, daripada situ ayat 2 surah al-hasyar surah 59 juzuk 28 pada ayat nombor 2 start baca ayat nombor 2 sampailah separuh surah cerita kisah Yahudi Bani Nadir yang dihalau daripada Madinah Jahat. Cukup jahat. Dan dalam peristiwa pengusiran Yahudi Bani Nadir Ada lagi yang lebih jahat Iaitulah puak-puak munafik Madinah Pimpinan Abdullah bin Ubay Mereka sudah pergi ikut pintu belakang Mereka sudah sembang dengan Yahudi Bani Nadir Mereka kata don't worry Hampa jangan bimbang la in ukhrijtum la ma'akum kalau kamu semua dihalau oleh Muhammad kami pun akan ikut keluar kamu bersama kamu kami pun akan tinggalkan Madinah awak ingat kami kelapak dengan dia Dolah bin Ubay punya jahat Yahudi itu jahat dah munafik berpakat dengan Yahudi Bani Nadir Ikrar baca dalam surah al hasyr Ikrar la in ukhrijtum kalau kamu dihalau keluar kami pun la nakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada. Seorang pun tak tinggal. Ha ah, Dolah bin Ubay kat seorang pun tak tinggal. Kami akan ikut kamu apabila sampai masuk Yahudi Bani Nadir keluar Seko munafik pun tak ikut. Nak habak apa munafik ni? Yahudi pun kena kencing. Hak tu eh. Yahudi pun depa kencing gitu eh? Yahudi pun mereka tipu. Tu kata munafik punya jahat. Tambah orang Islam lagi awal depa kepak kita. Tuan-tuan, Yahudi pun kena tipu. Nauzubillah. Ni Allah beritahu jahatnya mereka. Maka ada yang Islam dua orang. Saya lupa nama dia. Dua orang. Dalam sirah dua orang Islam. Ayat ni selamat. Yang lain ambil keputusan tak mau. Mereka keluar dan mereka capailah. Dan sebelum mereka keluar. Allah sebut dalam surah Al-Hashar. Yukhribu nabuyutahu. Mereka merobohkan rumah-rumah mereka. Nak roboh pokok kurma tak boleh ha, Roboh rumah ha, Mereka robohkan rumah mereka Dan kemudian mereka keluar Dengan mencapai apa yang tangan boleh ambil Cangkul-cangkul lah Itu saja mereka keluar Tinggal kebun tamar yang luas Maka ia menjadi milik umat Islam Dan hukum dia nama Al-Fa'i Dia bukan lagi nama Ghanimah sebab tak berlaku perang. Hanya kepung saja. Kalau berlaku perang, baru ghanimah. Ini hanyalah kepung, tak ada perang. Tak ada tumpah darah. Mereka keluar. So tinggal harta. Nama dia al-fai. Ini juga baca dalam surah Al-Hashab. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat. Keluarlah mereka. Berhimpunlah mereka di mana di Khaybar. Utara Madinah Khaybar. Mereka jumpa pula dengan Yahudi Bani Qainuqa. Yang telah awal kena halau. So tinggal satu lagi puak. Yahudi Bani Quraizah. Bani Quraizah. Mereka kontrol sempadan Madinah. Ha, tu dia. Bani Qainuqa sentuh. Bani Nadir kebun tamar. Bani Quraizah mereka kawal sempadan nak keluar Madinah. Situ kampung mereka. Dan Bani Quraizah adalah puak yang telah belot. Mereka telah belot di dalam peperangan Ahzab. Atau peperangan Khanda. Yang Nabi disebut oleh Almarhum. Abdul Rahman Mubarak Furi. Di dalam kitab Sirahnya Rohiqul Makhtub bahawa sesungguhnya perang yang Nabi paling tension dengar kalimah saya tension bukan teruk perang Nabi paling teruk ialah Uhud Nabi luka Nabi pecah geraham pipi Nabi pecah cangkuk mata besi tu Nabi jatuh dalam lubang. Kalau kita pergi Uhud sekarang, naik, ban, naik apa nama bukit pemanah tu, pandang kat bawah sebelah kiri ada satu sekolah rendah, sekolah rendah agama lah Pak Arab punya. Ah, ha, tapak sekolah rendah tu dulu adalah tempat lubang Nabi jatuh. Situlah, ha, situlah kata salah seorang anak murid yang mengaji di Universiti Islam Madinah. Saya pinjam kata-kata dia. Dia kata situlah jatuhnya Rasulullah ketika digali lubang. So perang yang Nabi paling teruk ialah perang Uhud. Perang yang Nabi paling tension ialah perang Ahzab. Kenapa? Bukan sekadar tentera yang tak seimbang. Tentera musyrikin Waktu tu Abu Sufyan belum Islam lagi. Jumlah tentera 10 ribu. Daripada Makkah campur dengan beberapa puak-puak badui. Maka join 10 ribu. Nabi 3 ke 4. Satu riwayat kata 5. Itu pun tak sampai 5. Makna separuh. Tiga lebih satu riwayat yang kuat. Tiga ribu lebih. Apa jadi? bukan tension pada penggalian parit tidak gali parit nabi terima salman bagi cadangan nabi terima tak ada hal gali parit satu bentuk peperangan yang nabi tak pernah buat sahabat tak pernah alami tetapi demikian islam mengajar kita di sudut taktik strategi yang ini terserah pada kita. Nak kali longkang ke apa ke terpulang. Ini strategi bukan wahyu. Ini pandangan. Nabi terima. Alhamdulillah. Tak ada Nabi tension di situ. Malahan Nabi sendiri turut sama berpeluh menggali parit. Sepuluh orang, sepuluh orang untuk lima puluh hastur. Sepuluh orang, lima puluh hasta. Sepuluh orang, lima puluh hasta. Itu dia parit. Allahu Akbar. Bukan Nabi tension di situ. Tetapi Nabi tension. Apabila Yahudi Bani Quraizah buat onar. Apa onarnya? Ketika Abu Zar Al-Ghifari. Satu riwayat sebut Sa'ad bin Abi Waqash. Abu Zar. Abu Zar paling kuat. Abu Zar Nabi perintahkan. Sebab Nabi dah macam dengar. Apa dia? Yahudi Bani Quraizah. Sudah buat gangguan kepada penduduk Madinah. Semasa ketiadaan Nabi. Terutama di waktu malam. Mereka mengganggu muslimat-muslimat sahabat yang pergi gali parit duduk di sana jauh tu daripada Madinah dekat Universiti Islam Madinah jauh so yang tinggal isteri-isteri mereka di rumah sampai takut sebab Yahudi Bani Quraizah buat hal ganggu so apa Nabi buat sudahlah cuaca sejuk musim dingin sudahlah makanan tak cukup rot lapar Nabi ikat batu, dua biji batu Nabi ikat di perut Punya Nabi lapar Tapi tahan sebab Islam Menentang musuh Sudahlah sejuk, lapar Tentera pula tak berapa kuat 5,000 ribu, ribu lebih Hadap 10,000 10 ribu Tiba-tiba Nabi dapat berita macam tu Maka Nabi kirim Nabi panggil Abu Zar Nabi kata Abu Zar kamu balik sekejap ke Madinah Kamu cek betul ke benda ni ha, Betul ke benda ni Iaitu Yahudi Bani Quraizah Telah buat onar Dan mereka pula telah belot Ini paling celaka sekali Riwayat menyebut Ada Yahudi Bani Quraizah Semacam sudah dapat melepasi parit dan cuba untuk berbincang dengan Abu Sufyan Bagaimana nak masuk lalu kat parit Ini pengkhianatan Maka Nabi utuskan Abu Zar Nabi kata wahai Abu Zar Kamu cek tengok Sekiranya berita ini benar Aku minta Kata Nabi dalam rahiqul makhtum Aku minta kamu Buat isyarat dekat aku Jangan cakap Jangan sampai sahabat dengar Kamu buat isyarat Angguk ha, Angguk sudah Aku tahulah benda tu betul Abu Zar kata beres Pergilah Abu Zar Beberapa hari Dalam dua tiga hari Dia pulang Dia pulang Nabi tunggu dia Riwayat menyebut Nabi betul-betul duduk dekat tepi sebuah batu ada satu batu nabi duduk tepi tu tiba-tiba abizar datang abizar hanggu Kata para ulama bila tengok abizar hanggu nabi sandar badan dia dekat batu sambil nabi berkata kalau bahasa Melayu kita habis ha gitu kalau bahasa Melayu kita habis Punya tension Nabi. Allah di, disebabkan Yahudi Bani Quraizah. Hang patut petahan sama. Kutlah nak pi tolong sama gali parit. Dah tak buat. Pi ganggu pula muslimat malam-malam. Lepas tu ada laluan tikus. Mereka pi bincang dengan Abu Sufyan. Lagu mana nak lalu. Oh tak boleh lagu tu. Kamu telah membuka Madinah untuk diserang oleh ya oleh tentera Abu Sufyan pada waktu itu. Maka inilah kejahatan mereka sebab itu kata ulama nabi cukup tension waktu perang azab. Sebab nabi terpaksa hadapi dua musuh luar parit dan dalam Madinah. Dua yang nabi nak cover bukan senang. Di luar 10 ribu Walaupun tak boleh cross Tetapi tegak tu Tegak pandang memandang Abu Supian pandang tentera Islam Tentera Islam pandang Abu Supian and the gang Lama mana? 21 hari 3 minggu 3 minggu duk tengok Duk cari ruang Abu Sufyan pun tengok tak lepas tiga minggu. Dalam masa tiga minggu tu panah tu lepas juga. Itu yang terkena panah kepada Sa'ad bin Mu'ah yang membawa kepada kewafatan Sa'ad bin Mu'ah. Tapi bertempur tak ada sebab parit yang besar. Tengok eh lah, 21 hari. Menyebabkan tentera Abu Sufyan jadi boring. Terutama Badui ruh. Dia kata bila nak perang ni Asyik isyak rokok eh. <laughs> kan? Asyik isyak rokok eh. Bila nak perang ni Rokok pun nak habis Menyebabkan kuda-kuda Abu Supian Kuda tentera dia ada yang mati Kesejukan Dah kuda pula mati Nak keras longkang tak boleh Dengan kata Nabi Mereka pun sakit Akhirnya Allah hantar ribut taufan Hancur balik gitu lah eh. Allahu Akbar Ketika selesai perang Khanda Apabila Abu Sufyan dipukul Oleh angin yang kuat Yang menebalikkan khemah-khemah mereka Yang menyebabkan mereka jadi takut Ribut tuan-tuan Siapa tak takut Ni bukan angin sepui-sepui bahasa Ni tak ada bahasa Ada Allah tak Dia rembat tu tunggin terus tu, eh. Tengoklah kat highway tu. Dia lipat papan tanda tu. Macam perah kain dia. Kan kata ribut ni punya kuat. Allahu Akbar. Tunggang langgang Abu Supian. Balik gitu lah. Maka Nabi pun tengok clear balik lah. Arah sahabat, okey kita balik. Parit tu sekarang dah jadi traffic light. Kalau kita pergi ziarah di kawasan Jabal Silak. Gunung tu dia panggil Jabal Silak. ...parit tu depan gunung tu lah... ...tepi gunung tu... ...dah jadi traffic light... ...dah jalan raya dah sekarang... ...tuan-tuan muslimat... ...bila balik... ...Nabi pun macam biasa lah... ...buang baju besi dia... ...maka di suatu pintu... ...Masjidin Nabawi... ...yang dinamakan... ...Babun Jibril... ...kalau muslimin boleh tengok... ...Babun Jibril... Yang ni laluan masuk pintu depan rumah Nabi. Ha, pintu depan rumah Nabi. Babun Jibril. Dia tulis di situ pintu Jibril. Atau nama lainnya pintu Osman. Bab Osman. Kerana di situlah dulu tapak rumah Saidina Osman. Tepi itu baru rumah Nabi. So Nabi sampai situ Jibril pun datang. Tu kata babun Jibril. Pintu Jibril. Jibril pun datang. Nabi nak masuk rumah dah. Buang baju besi, nak mandi, nak bersih badan. Tiba-tiba Jibril sampai. Ya Rasulullah, sudah habiskah perang? Ah Nabi kata habis dah. Tiba-tiba ya Jibril berkata. Bani Quraizah? Question mark. Jibril tanya Nabi. Bani Quraizah? maka fahamlah nabi bahawa allah utus jibril untuk deal dengan yahudi bani quraizah atas belotnya mereka atas jahatnya mereka pergi bincang dengan puak-puak abu sufyan allah nabi pun tak jadi nak buang baju besi panggil pula sahabat supaya pergi deal dengan Yahudi Bani Quraizah Maka orang yang pertama Nabi suruh pergi jumpa Yahudi Bani Quraizah Untuk berbincang dengan mereka Ialah Abu Lubabah Kenapa Abu Lubabah? Kerana Abu Lubabah Rakan niaga Yahudi Bani Quraizah Geng lah sama-sama Isa Okok Rakan niaga geng lah. So Nabi kata Abu Lubabah pergi bincang dulu. Okey. Kata Abu Lubabah pacu kuda. Sampai kampung Yahudi Bani Quraizah. Puak-puak Yahudi Bani Quraizah. Sudah mendapat maklumat. Bahawa Nabi sudah marah. Allah sudah murka. Dan mereka tahu mereka nak tahu apa keputusan. Maka bila mereka nampak Abu Lubabah sampai. Mereka terpul kepada kuda Abu Lubabah. Abu Lubabah duduk atas kuda. Tengok Yahudi Bani Quraizah datang. Tanya dia. Apa hukuman Abal Qasim? Abu Lubabah tak cakap. Sepatah pun tak cakap. Dia buat isyarat dia. Dia buat isyarat begitu. Potong kepala. Satu benda yang Nabi tak suruh pandai ke dia? <laughs> yang kata Abu Lubabah pandai ke dia? Nabi suruh bincang bukan suruh bunuh. Nabi tak abak pun. Dia pandai-pandai kat Yahudi tengok lagu tu kencin tu Itulah yang di dalam raudah. Kan ada satu tiang. Kita panggil tiang taubat. Ha, itulah cerita dia. Tiang taubat tu dinamakan tiang Abu Lubabah. Apabila Abu Lubabah buat begitu, Nabi dapat tahu balik Nabi skru dia, Nabi marah kat dia. Siapa suruh han cakap buat lagu tu? Aku suruh bincang. Tak ada suruh signal potong kepala mana ada. Pandai-pandai hang. Lalu dia menyesal, dia minta ampun kepada Allah. Lalu dia ikat diri dia dekat tiang yang ada sekarang ni. Tiang taubat atau abu, tiang abu lubabah. So dia ikat, dia habak dekat Nabi. Ya Rasulullah, buka ikatan ini ketika aku qadha hajat. Ketika aku untuk solat dan makan. Yang lain ikat, aku takut kepada Allah. Dia minta ampun kepada Allah. Sehinggalah Allah menerima taubat dia. Maka itulah tiang taubat. Allah. Betul-betul belakang. Mihrab Nabi. Tempat Nabi solat. Tiang taubat. Muslimat pun boleh tengok kalau masuk raudah. Allahu Akbar. Rindunya kita dengan raudah. Dengan bumi Madinah. Rindunya dengan Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Maka akhirnya Nabi mengutuskan Sa'ad bin Mu'ath. Itulah cerita dia. Akhirnya Sa'ad bin Mu'adh menjatuhkan hukuman bunuh. Yang Abu Lubabah tadi pandai-pandai ke dia? Yang Sa'ad bin Mu'adh, Nabi suruh jatuh hukum. Maka Sa'ad kata pemuda-pemuda akan dihukum bunuh. Orang-orang tua, kanak-kanak wanita yang lemah dihalau keluar dari Madinah. Maka tujuh ratus pemuda Yahudi Bani Quraizah dihukum pancung oleh Sayyidina Ali dan Miqdad bin Al-Aswad. Dua pemuda sayap kanan dalam perang. Kalau sayap kanan dua orang ni. Sayyidina Ali sayap kanan, Miqdad bin Al-Aswad sayap kiri. Maka dua orang ini Nabi arahkan. Pancung tujuh ratus pemuda ni di pasar di Madinah disaksikan oleh orang ramai dan malam tu Saidina Ali dua botol minyak gamat Langkawi ni dia punya urut. Tuan-tuan <yik Fantas löp> muslimah, ini cerita Yahudi Bani Quraizah. Mereka lah yang paling teruk sekali kerana mereka belot dan hukuman atas mereka bukan sekadar halau pancung tujuh hati pemuda. Dan mereka keluar meninggalkan Madinah. Dan mereka berhimpun di Khaybar. Jumpalah suku Sakat di dan Nadir. Akhirnya mereka berhimpun. Berlaku pula perang pada tahun tujuh hijrah. Namanya Perang Khaybar. Cakap banyak betul. tu kata Yahudi. Dah kena halau lah. Kumpul kekuatan. Cabar Nabi lagi maka nabi tak boleh islam pantang dicabar la tatamannau liqa al adu fa idza laqitumuhum fathbutu ni nabi aja nabi kata jangan kamu bercita-cita nak cari gaduh dengan orang jangan kamu bercita-cita nak cari musuh kata nabi tapi bila kamu jumpa musuh fathbutu kamu jangan lari Ha, cari musuh tidak. Aku cari gaduh dengan orang tidak. Pi kelampa cari pasal silat pulut musangki. <laughs> ha, durian dengan pulut. Empat cari pasal silat pulut. Gaduh cari dah. Empat cari pasal aku tak lari. Tu dia Islam. Cari gaduh dengan orang dah. Pi empat cari pasal aku tak lari. Tu Islam. Nabi ajar begitu. La tatamannau Kata tamanna, makna bercita-cita. Jangan nak cita-cita nak gaduh dengan orang, nak cari musuh. Islam ni agama damai. Tapi kalau hangpa cari pasal, kami tak lari. Ha begitu. Begitu Islam aja kepada kita. Maka berlaku pula perang Khaibar, kalah habis mereka. Panjang pula perang khaybar. Nak sebutnya, inilah angkara mereka. Pada zaman baginda Nabi. Mereka tidak mensyukuri. Mereka tahu inilah Abal Qasim. Insan yang mulia. Yang mereka mesti hormat. Yang mereka mesti patuh. Arahan Rasulullah. Walaupun berlainan. Di sudut kefahaman. Islam tidak pernah mengganggu. Inilah cantiknya Islam. Islam takkan ganggu. Sebab Islam tak pernah hajar. Supaya ganggu. Ugama. Faham. Budaya adat bangsa lain Islam tak pernah hajar bahkan di dalam satu peperangan saya lupa zaman khalifah saya tak ingat Abbasiyah kalau tak silap ada seorang panglima Islam sudah pergi pecahkan satu berhala yang besar yang disembah oleh puak-puak Balik dia kena marah dengan khalifah. Kenapa engkau buat? Ini kebebasan beragama aini islam dia ajar sampai tahap tu Ampah percaya apa punya pasal kami tak percaya tapi mengganggu tak boleh lakum dinukum waliyadin aini islam makanya inilah onar angkara yang mereka lakukan pada zaman nabi sallallahu alaihi wasallam sambung sikit kalau kaum kaum yang diberikan kita dan pimpinan itu diingatkan kita jangan terpengaruh kepada penyeluangannya maka kaum kaum yang tidak diberi kita dan tidak pula menerima pimpinan lebih-lebih lagilah wajib kita menolak bulat-bulat segala apa yang mereka sogokkan kepada kita dari perkara-perkara yang bertentangan dengan dasar-dasar Islam kita. Seperti yang kita saksikan pada zaman ini dari kaum-kaum majusi. Tuan-tuan muslimat, pengarang kita sebut. Kalaulah Yahudi Nasara yang Allah kirim Taurah Injil tapi menyelewik. Yang Allah kirim Rasul banyak di kalangan Mereka. Kalaulah mereka pun kita tak boleh ikut. Apatah lagi generasi akhir zaman. Yang entah duduk dalam gua mana. Keluar-keluar ratib punya ratib. Jumpa Nabi Sulaiman. Ini berlaku. Baca paper. Ratib punya ratib. Masuk syurga terus. Tak payah semayang. Ha, dia main macam-macam. Ajaran merepek wal merapuk. Dalam kitab disebut antaranya majusi. Majusi ni sembah api. Ha, kita tak ada lah. Di Malaysia ni ada cucu api. Seokok. Yang tu adalah sembah api. Itu tak ada lah. Majusi. Atau komunis. Ha, oh, faham Karl Marx. Dalam bukunya Das Kapital. Karl Marx itu komunis. Karl Marx telah menulis. Bahawa di antara ajaran Komunis ialah agama candu masyarakat. Agama ni menjadi candu. Boleh mengkhayalkan orang ramai. Ini bahaya. Sedangkan agama satu pegangan. Terutamanya Islam. Yang akan memimpin kita. Ke jalan yang lurus. Etis. Termasuk golongan etis. Iaitulah yang tidak percaya. Kepada kewujudan Tuhan. Allah, kita di Malaysia saya tak pasti rasa saya tak ada kot. Tapi di barat golongan etis memang ramai. Golongan tak percaya Tuhan yang ni cukup banyak. Mereka kata semuanya di atas nature of law. Mereka kata semua ni alam ni adalah undang-undang semula jadi nature of law tak ada pencipta itulah ucapan Isaac Newton itulah ucapan Lenin pengasas bagi revolusi Bolshevik yang telah menjatuhkan kerajaan Tsar Nicholas yang kedua di Rusia pada tahun 1913 Lenin dan Stalin pemimpin komunis bagaimana mereka menolak kewujudan Tuhan tak percaya saya buat engineering di barat dulu. Ada kelas me saya yang tak percaya Tuhan. Kita sembang dengan dia tentang penciptaan manusia. Saya ingat lagi nama dia, seorang nama budak tu Hozi. Budak Perth, budak Australia, budak Perth. Hozi. Dia satu kuliah dengan saya, bagaimana kita sembang tentang Tuhan, tentang penciptaan. Dia kata tak ada. Everything is dark. Bila kamu dah mati, kata dia. Everything is dark. Semua gelap. Tak ada apa. Saya kata ni hang lahir ni dengan daripada mana? Dia kata daripada bapa. Bapa, Dia kata bapa kepada bapa. Lama-lama kepala bapa. Saya dekat dia. Kepala bapa hang lah. Dia bukan tahu pun. Geram kita. Dia kata bapa daripada bapa fado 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 dia abak gitu. Saya kata kepala bapa hanglah. <laughs> dia, dia itu ramai di barat golongan etis tak percaya kewujudan Tuhan. Tetapi insting manusia Dalaman manusia tuan-tuan Dia tak boleh tolak Tuhan Itulah yang berlaku kepada Lenin Ketika Lenin nak mati Dia memerintahkan anak perempuan dia supaya menyuruh menteri dia beri arahan waktu dia nak mati beri arahan bunyikan loceng gereja. Sebelum tu loceng gereja tak boleh bunyi sebab Tuhan tak ada. Apa benda agama-agama tak ada. Sebelum tu masjid tak boleh azan. Lenin beri arahan laungkan azan waktu nak mampui si Lenin tu. Baru dia nampak Tuhan. Ini insting Hati manusia dia begitu tuan-tuan. Muslimin, muslimat. Kalau kita naik kapal terbang. Sebelah kita Cina. Kapal terbang shaking. Tengok luar tingkap. Bagus punya lightning strike apa semua. Cina ni duk ayah. Dia duk ayah. kan? Kita pun duk baca macam-macam. Ayah. Tuhan Allah sudah marah. Tuhan Allah. Ni. Dia jangan sampai ya. terubah Tuhan Allah dia. dia nak sebut Allah lidah dia tak reti tepiot banyak dia sebut Allah ayah Tuhan Allah sudah malah dia balik pada Tuhan ya ini insting Lenin sendiri suruh gereja bunyi loceng waktu nak mati last kamu akan kembali kepada titik bahawa manusia tak boleh tolak Tuhan tetapi golongan ni wujud dah. Ada di barat bersepah bagi mereka semuanya undang-undang semula jadi. Matahari, bulan, musim bertukar, nature of law. Ini semua four season. Saya rasalah empat musim tu salji apa semua kita rasalah. Ini four season dia kata semua ni nature of law. Kepala bapak hang sekali lagi. Ha, dapat kepala bapak lah kat Mak tu. Teruk mereka tolak tak ada Tuhan. Oh ini etis lah. Kita tak adalah saya ingat di Malaysia Percaya kewujudan Tuhan Tapi tak semayang Teruk pada etis Na'udzubillah <tutuk> Dan lain-lainnya Lain-lain tu termasuklah Ajaran sesat Yang tahap apa hapa di Malaysia Tuan-tuan ceklah dalam website Jakim boleh tengok ajaran sesat yang difatwakan sesat dia mai macam-macam ajaran itu, ajaran ini. La ilaha illallah. Semuanya orang Melayu ikut sebab shortcut nak masuk syurga. Aduh, syurga ni tak ada shortcut. Am hasibatum antadkhulul jannah. Walamma ya'lamillahu alladhina najahadu minkum. Wa ya'lamma sabirin. Banyak ayat cerita. Awak mudahkah hampa nak masuk syurga? Kata Allah. Sedangkan aku belum tengok lagi hampa ni berjihad. Aku belum tengok lagi hampa ni bersabar ketika berjihad. Dimaki, dihalang, dibuat macam-macam. Aku tak tengok lagi. Kata Allah. Itu nak sebut antara jalan ke syurga ialah jihad. Sabilillah. So jangan duk ingat free mudah. Tetapi golongan ajaran sesat ni tuan-tuan. Antara ciri dia ialah. Dia shortcut. Dia tak payah semayang dia masuk syurga terus. Ha nauzubillah nauzubillah. Dia punya tasbih Untuk guru dia tu besar cok kodok. Dia hempuk atas lantai bergegak tiang rumah. Ha yang tu. Wirik pula Tak ambil Tak mana-mana. Nauzubillah. Lepas tu mai kepercayaan kena bagi anak dara kat dia. Pi. Ni yang berlaku. Nauzubillah. Ya yang kadang drama-drama filem Melayu buat benda betul. Ada yang tibar pengajaran supaya kita sentiasa belajar dan terus belajar mencari ilmu supaya kita tidak disesatkan oleh golongan-golongan ini. Apa yang telah diperingatkan adalah pada bulan depan. <laughs> kita sambung bulan depan perenggan yang terakhir muka surat 36 kita sambung nanti pada bulan September. Insyaallah, last nak sebut malam ni malam tujuh sofar tak ada sial bulan sofar Nabi pesan tak ada sial pada suara burung tak ada balak tak ada wabak tak ada bencana. Dulu ingat mandi sofar dan di Melaka mandi sofar lah tak ada dah. Alhamdulillah, Allah wa akbar tinggal cencalua. Lah. Ha, tak ada dah mandi sofar. Alhamdulillah. Dulu pesta mandi sofar di Melaka. Bukan kata mandi. Berduyun-duyun bah datang. Lembu-lembu akan diminyakkan badan mereka. Lembu tu diminyakkan dengan perhiasan. Minyak badan lembu. Lepas tu hias lembu tu. Arak keliling bandar Melaka. Cuma tak cucur rokok kat lembu tu. Ha, pusing dulu lah tak ada dah berkat kita ceramah alhamdulillah peringat tak ada dah dan ingat bulan safar yang paling penting apa dia peristiwa berlaku perkahwinan Rasulullah dengan sayyidatina khadijah radhiyallahu anha berlaku di bulan safar nah, ini benda besar yang kita kena ambil peduli dan tak ada sial tak ada balak wabah nak nikah anak bulan sofa nikah lah. Nak buat kenduri apa buat lah. Tak ada sial tak ada apa. Allah Ta'ala buat elok. Rabbana ma khalaqta haza batilan subhanak. Lalu kan kita baca ayat tu. 191 Ali Imran. Kata Allah. Doa yang Allah ajar. Wahai Tuhan kami. Tak adalah satu benda engkau buat sia-sia. Walaupun bulan yang Allah gilirkan. 12 bulan. Tak ada satu yang sia-sia. Semuanya elok berlaku. InsyaAllah kita jumpa bulan hadapan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Assalatu wassalam Ala Rasulillah وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم ارزقنا فهم النبي وحفظ المرسل اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على رسول الله وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wallahu a'lamu bis-sawab Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh